Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berjumpa lagi kita dalam Dapur Geografi. Hari ini saya nak kongsi dengan anda semua satu resepi. Resepi yang memang dah viral sebelum ni, tapi saya saja nak kongsi lagi sekali, iaitu macam mana kita nak buat burnt cheesecake. Kali ini resepi yang saya buat ni adalah resepi menggunakan sukatan cawan, dan saya percaya anda semua kat luar boleh buat burnt cheesecake ni. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Okey, bahan-bahan dia ialah cream cheese satu cawan, gula pasir ataupun gula halus setengah cawan, telur 2 biji, limau nipis ataupun lemon 1 sudu besar, esen vanila 1 sudu besar, tepung kek, saya gunakan tepung kek meluki suku cawan, whipping cream ataupun heavy cream setengah cawan, dan juga kita punya loyang untuk kita bakar, dan juga baking paper kita. Itu sahaja bahan-bahan. Okey, sebelum tu kita panaskan oven kita pada suhu 220 darjah. Okay, langkah pertama, kita masukkan cream cheese kita. Dan juga gula halus kita. Okey, kita pukul dia sampai dia creamy. Okey, kita pukul dia sampai lebih kurang macam ni lah ya. Okey, langkah seterusnya kita asingkan satu biji telur ni, putih dia dengan kuning. Kita ambil kuning dia ya. Okey, kita masukkan dalam cheese kita. Dan kita pukul rata. Okay, kemudian kita masukkan lagi satu biji telur. Yang ini kita tak payah asingkan lah. Dan kita pukul rata. Okay, kemudian kita letak esen vanila kita satu sudu besar. Perahan lemon ataupun limau nipis satu sudu besar. Kita kacau rata. Okey, kemudian kita bancuhkan kita punya tepung kek satu suku cawan tu dengan kita punya whipping cream ataupun kita punya heavy cream. Bancuhkan dia. Okey, lebih kurang macam ni lah. Kita pastikan tak ada ketulan tepung dalam ni. Kita kacau lah betul-betul. Buatlah macam mana pun yang pasti ketulan tepung tak ada. Okey, kita masukkan kita punya bancuhan krim dengan tepung tadi. Kita kacau rata. Okay, kita kaup-kaup bawah dia, takut ada yang tak kena. Kaup perlahan. Dan bolehlah kita get ready untuk masukkan dalam kita punya loyang. Okay, kita masukkan adunan kita dalam loyang. Okey, bolehlah kita bakar cheesecake kita ni pada suhu 220 darjah selama 35 minit. Okey, inilah dia kita punya burnt cheesecake kita. Panas lagi.
So kita kena sejukkan dulu sebelum kita keluarkan dia. Okey, burnt cheesecake kita dah sejuk sikit lah. Okey, boleh pegang. Boleh kita keluar ni. Okey, kita pindahkan dalam pinggan kita. Buka. Okey, inilah dia kita punya burnt cheesecake kita hari ni. Saya harap anda kat rumah sana bolehlah cuba eh. Bolehlah cuba resepi ni yang saya dah ubah gunakan sukat tancawan. So, sehingga kita berjumpa lagi di lain episod. Selamat mencuba. Jangan lupa tekan subscribe. Assalamualaikum.